Apa yang disampaikan oleh yang berbahagia Datuk Haji Zaidi mewakili UMNO Pulau Pinang adalah beliau menceritakan ataupun menegaskan apa yang telah berlaku di bawah kepimpinan DAP iaitu Lim Guan Eng, Ketua Menteri Pulau Pinang. Mesej yang beliau ingin sampaikan adalah betapa perit dan deritanya rakyat di Pulau Pinang di bawah kepimpinan DAP ini, terutama sekali orang-orang Melayu. Beliau telah memberi satu kesedaran kepada khususnya kepada masyarakat atau rakyat di Pulau Pinang, tapi amnya di seluruh negara kita, apa yang telah berlaku di dalam negeri Pulau Pinang. Dan satu lagi juga, apa yang beliau sentuh berkenaan dengan parti-parti komponen atau lebih beliau tekankan semalam adalah madu kita. Ini adalah masa yang terbaik untuk kita menunjukkan solidariti di antara kita dan juga parti-parti komponen. Kita juga tahu pada sebelum ini, perpecahan yang berlaku di dalam masyarakat Melayu, pada masa dan ketika itulah sahabat-sahabat kita daripada parti komponen, merekalah yang membantu, yang meningkatkan majoriti undi-undi Barisan Nasional di dalam seluruh negara kita. Tapi pada saat dan ketika parti-parti komponen kita mengalami masalah ataupun kekurangan dari segi sokongan, kita harus sama-sama membantu mereka untuk meningkatkan sokongan daripada masyarakat kaum-kaum India ataupun terutama sekali daripada kaum-kaum Cina.